dengan kenyataan Tok Sadiq semalam yang kata apa kenyataan Datuk Seri mempertahankan kabinet bagi bersih itu memberi isyarat salah bahawa Datuk Seri Zahir mungkin akan digulirkan. Saya dah jawab 8 bulan. Saya patut teliti ucapan saya. 8 bulan saya Perdana Menteri dan saya ikuti laporan masa ke semasa dari PDRM, LHDN dan SPRM terutamanya. Dan saya puas hati, Alhamdulillah, tidak ada kes yang boleh menjejaskan dari segi integriti. Saya nasihatkan kita tumpu orang saka orang beli-beliau ni yang nampak tersembunyi dan duk melalak ke sana ke sini. Mereka ini pertahankan Melayu dan Islam. Itu yang patut kita jaga. Tanggungjawab saya dalam kerajaan Madani menjaga supaya jangan ada amalan sakau. Jadi laporan saya itu berdasarkan prestasi 8 bulan yang dipantau rapi oleh agensi-agensi penguasaan tanpa mengira kedudukan dan parti, termasuk parti kerajaan.